kita akan buat challenge makan makanan Melayu versus Cina versus India. 3, 2, 1. Hey Melayu. Yeah, Cina. 3, 2, 1. Nama saya Meme. Saya Ali. Saya Ali. Sigara. Iya. You. Sama cakap. Kasih ni orang cakap. Ini. Kamu ni Pavita cakap tu biar je. Pavita, you sama Pavita. Kamu ni tukar-tukar nama ni. Cikgu, saya pelik lah cikgu yang kau-kau saya ni. Tambah-tambah. Saya suka. Saya suka. Bila saya tengok awak ambil, saya rasa nak nyanyi lagu Heku Sari Menarilah Dika. Belas senyuman untuk kau tahu. This is my culture. I do what I do. Two fingers to fashion. I am what I am. We the pretty young things. We are the fashion. We don't want no heroes. Keranamu kami bangsa berjaya. Keranamu kami hidup Malaysia. Malaysia. Hai jujur nak tengok tahu ke tak. Yang lepas tu limpah murni kemakmuran negara. Keranamu negara Malaysia. Malaysia. Alright guys. So kita jemputlah dulu kita punya cikgu. Cikgu kebangsaan. Cikgu vokal dan choir. Ha! Setiap kali pertandingan choir kenegaraan, kemerdekaan, dia akan masuk. Betul. Dia akan ke depan. Saya lupa nak berkata drum player saya. Lagi tukar sekejap. Okay guys, so sekarang kita di bulan 8, iaitu di bulan kemerdekaan. Okay, kenapa tak jawab? Saya selalu tak baik masa itu pesi dalam kelas. Bulan 8, 8 Shopee. Yes. So siapakah bapa kemerdekaan? Tun Hussein On. Bruh. Tak, Tunggu Abdul Rahman. Siapa kah apa pembodenan? Tun Mahathir. Tun Mahathir. Yes. Siapakah bapa? Mana pun tak tahu. Okay, next. Pengkau. Kita suatu. Okay guys, teruskan. So hari ni kita akan buat challenge makan makanan Melayu versus Cina versus India. Mana? Cina dalam bahasa Cina apa? China. Chinese. So bersedekah anda? Sedia. Sedia. Wajib. Sedia untuk apa? Tiba-tiba bersediakan ada satu. Saya nak tengok orang fokus ke dulu. Okay, so hari ni kita akan makan makanan ikut bangsa. Ada Melayu, ada Cina, ada India. Dan lain-lain tu nantilah saya sebut. Okay, so ada tiga jenis makanan. Makanan Melayu, Cina, India ni. Korang kena undi ni, pilih korang dapat apa. Dan korang kena tukar. Untuk menentukan siapa dapat makan ikut bangsa. Yes, korang kena dapat porsi makanan dan air. Okey. Baik, cikgu. Korang kena habiskan makanan tu dalam masa 5 minit. Boleh ke tidak? Dengan habiskan kita. Sekarang makanan sedaplah. Of course. Sekarang kan maksum kan dia baik hati tau. Tapi dalam baik hati dia tu, dia bagi masa juga guys. Sepatutnya dia Bawa akan menentukan bahawa dia adalah juara sebenarnya. Betul. Penang. Okey, cepat. Cepat. Okay, so, 1, 2, 3. Tak nak pula boleh buat. So, korang tunjuk okay, dalam kiraan. 3, 2, 1. Hey, Melayu. Yeay, Cina. Kami kushi. Itu bukan India. India lah tu. Itu
Hindustan. India lah. Dia lagu kalau India lagu ni Pada pada va. Tapi dia ni pada pada va. Okay, kalau Cina Cai sen tau. Kau Yin cai sen Cie cai sen Pa cai sen Cie tau wa cai li do. Forever love, forever love. India, India. 我只想用我这一辈子去爱你 Kami ucapkan kepada anda satu hati bagi dua. Jangan cari yang setia. Okay, so sekarang ni kita kena mencari outfit kita orang yang Cina, yang India dan yang Melayu. Mencari saya ya? Punya outfit mencari. India ada satu je. Nasib baik ada. Saya pun ada juga India. Saya dah prepare dah. Okay. So, Mak Song kena pakai apa? Saya tetap pakai ni. Eh, awak cikgu kan? Tunjukkanlah ciri-ciri cikgu kebangsaan awak. So, Mak Song akan berubah. Pakailah baju kurung. Okay, stay tuned. Ready? 3, 2, 1. Ta-da! Nama saya Mei-Mei. Saya Ali. Saya Ali. Nama saya... Kenapa saya pakai bendera? Malah. Kenapa kamu pakai bendera ni? Kepala? Orang Johor! Awak saya bangga dia pakai terus Johor! Ali, Memei, Pavita. Hello, my name is... Nama saya... Pavita. Pavita je. Pavita tu fans kita tau. Pavita. Kasandra. Dia appreciate. Aku tahu, tu fans kita. Memang tu. Wow, Pavita! Kamu tahu, Echa letak nama kamu kerana dia appreciate kamu. Betul-betul. Pavita. Kau tahu kena Chinese. Hai. Chinese. Hey guys. Sigara. Sigara. You. Sigara. Tak mau cakap. Kasihnya orang cakap. Okay, saya paling tenang. Tadi kau mic apa? Mic apa? Maaf, sorry. Sorry, okay. So, korang dah ready untuk dapat makanan korang? Sudah. Sudah, cikgu. Saya suka Chinese memang rajin di kelas. Cikgu jawab. You jam jawab. Betul cikgu. Selain cikgu. Cikgu mau cakap ke orang India tak suka pergi kelas. Awak kenapa dah macam India. Cikgu perempuan. So cikgu. Saya sudah lapar. Cepat. Itu India. Boleh. Okey, mau makan tak? Mau sekirang. Nak makan ke? Ayo. Cikgu garam lah. Tada! Wow! Saya suka. Ini sudah sedap le. Mana saya punya mic, Tara? Ini macam lah, cikgu. Ini emas saya kalau masa ini. Masa kalu. India, India punya cakap kalau lah kalu. Oh. You apa tau? Ini kamu ni Pavita cakap tu biar je. Pavita, you siapa Pavita? Kita satu kelas sudah 5 tahun pun tak dah ingat. Tak boleh tukar-tukar nama, Mei. Cikgu, saya pelik lah cikgu dengan kawan-kawan saya ni. Macam you, nama Meiling, I panggil you. Ya, jangan. Mei, bukan Meiling. Mei, bukan. Pavita. Mei. Saja mau test sajalah. Cikgu mana jadi pokok ke? Kita marah, kita bagi dia lepaskan. Okey. Okey, Pavita. Pavita. Pavita ke Pavita? Pavita. Tadi saya sebut Pavita. Tak, Pavita. Pavita. Sorry, nama fan kita tu Pavita. Nama saya. Kalau pendek kalau Pavita. Dah banyak panjang ni. Tang. Melayu saja panggil apa padam. Tapi itu India kali panggil apa lam. Pavita, awak ni kan Melayu ke Cina ke India cakap memang suka kuat-kuat eh? Ya lah. Emotional damage. Saya tak pernah awak ni. Saya mau voice out. Tak apa. Saya suka. Saya suka. Please.
kira tadi kau dah bengkak tadi. Tak apa. Kamu sudah bengkak. Ya tak apa, tutup sikit lah. Ini kau panjang ni. Bila kita mau mulai, cikgu? Saya kaki awak berbual dulu. Oh, cikgu sangat berperibahasa. Memberi kemanusiaan. Yang penting. Kita gila, kita usah sebenarnya. Tak boleh rasa. Sebab saya rasa. Hei, saya rasa. Mau rasa juga? Ya, saya. Aku ni nak rasa-rasa makan orang pula. Oh, saya rasa tahun depan. Cikgu dekat jam 11. Cikgu jepal, cikgu. Lima minit. Geram lah. Kita rasa macam potluck kan? Kan? Oh, saya rasa macam hari ini hari kanak-kanak satu dunia. Saya rasa macam hari keusahawanan. Sabar-sabar anak nelayan. Cikgu, saya mau skipping. Saya teraslah pokok-pokok ini. Kejap. Hai guys. Untuk datang ke Havoc Food Festival. Betul tu, bertempat di tapak Carnival Stadium Shah Alam pada 2-4 September 2022. Special kali ni macam biasa kita ada combo Chicky Crunch macam biasa. Korang kena dapatkan limited edition. Yes, so kat dalam ni kita ada dua cookies. Macam biasa kita ada original cookies dan juga Choco Biscuit. Ya, saya tu ramai yang Grab. So kali ni kita dah restock, datang make sure dapatkan, okay? Dan yang paling-paling special lagi, kita orang Chicky Dot, kalau kita orang dekat Havoc, kita orang akan launching produk baru. Ya, sebab kan ramai request untuk kita orang buat masakan sendiri yang ready to eat. So, tada! Kita orang buat donat yang viral tu. Yes. Yang viral tu. Yang jaya, yang besar, yang bertab. Cuma bezanya, kita ni ada mozzarella cheese. Yes. Yang viral tu tak ada mozzarella cheese. Yang tu cheese dia je. So, bayangkan. Tarikan cheese tu. Saya pula. Cuba dulu. Tengok pun datang video kan. So jangan lupa dapatkan dekat Havoc nanti, okey? Betul. And, yang korang nampak sekarang dekat Amir ni berperisa matcha guys. Oh my god, it's so good. And dekat Zaru tu apa Zaru? Ya, Zaru flavor Biscoff. Yang viral tu kan flavor caramel kan? So kita tak nak caramel, kita buat lain. Piket sangat. Extraordinary. Yes. So korang kena try ya Chicky Dot ni. Jangan lupa datang. So dekat makanan Chinese ni ada nasi. Kam heo. Cikgu. Cikgu nak explain makanan pun 5 jam cikgu. Cikgu tak study eh. Okay, ada nasi. Kam heo. Wow. Kai lan. Wow. Tau fu ten lo sop. Tak perlu lah sup. Tahu saja. Dan Hokkien Mee Hong. Mee Hong di tangan saya. Kedai runcing rumah saya, cikgu. Cikgu, you main nama bapa dia, cikgu. Bapa Meme, cikgu. Hokkien. Cikgu, lidah kamu Melayu saja. Hokkien. Mee Hoon. Dan Hokkien Ming Hoon. Cikgu ini. Mee Hoon. Aku terkunci. Sebut cikgu. Hokkien Ming Hoon. Ya. Betul. Dan ada air. Ini cikgu yang ajar nak murid tu cikgu. Lin Cikang. Cikgu, you tanya. Kalau air tunggu, you explain lagi. Esok baru boleh makan. Okay, ini apa? Ini petelur goreng crispy. Tapi sudah tak ada crispy. Cikgu, saya mau crispy punya. Okay, ini spinach. Okay. Ini timun kecil ada yogurt gitu macam acara kalau lagu Melayu punya. Lagu. Ini ikan tenggiri goreng. Nasi dan nasi ini lada kering. Kita ada ini rasam.
kari kan. Ini apalam. Apalam, cikgu. Apalam. Ha. Okey, dekat. Saya punya cikgu nasi kerabu. Okey. Lepas tu ada sayur kailai. Ayam bakar. Rendang, cikgu. Rendang. Sayur. Sayur goreng. Dengan lemak cili api kucuk. Dan air sirap. Saya lupa nak cakap awak ada air. Ya. Saya ada saya teh masala. Masalah saya tak boleh minum teh tapi tak ada apa-apa lah cikgu. Dan masalah saya adalah awak. Cikgu. Ya. Bila kita mau mula? Enough, bebe. Eh, bunyi India lah tu. Saya berkawan sama Pavitra. Jadi... Pavita! Sekolah apa ni? Sekolah Pavita, dia Pavita. Eh, kan? Saya kasih saya satu sudu lah. Macam orang saya mau sudu lah. Cepatlah, cikgu. Ini challenge, ha? Ini challenge. Baik banyak cakap. Dalam kiraan 3, 2, 1. Kita mau baca doa boleh ke? Hey, Meme, you tadi baca doa, Meme? Chinese. Cikgu punya apa? Saya dengar cikgu sedawa. Bila saya tengok awak ambil, saya rasa nak nyanyi lagu Heku Sari Menarilah di Kau. Cikgu jangan nyanyi, nanti saya tak rasa nak makan. Cikgu supaya tak cukup. Cepat. Sangat sedap. Pandai cikgu masak. Ya. Saya seharian ni memang saya kibar bendera sambil masak semua lauk ini. Cikgu kahwin dengan bapak saya, sedap. Ayam hokkien. Ni kan yang cangwai mah? Cik. Cikgu turun, cikgu. Soalan punya lepas cang. Cang mencuri. Kali ni makan ada minum ya anak-anak, selamat hari raya. Sedap, saya suka. Saya ambil sayur juga. Cepat Echa, cepat. Sedap betul. Betul ke? Betul. Itu lauk semalam. Cikgu. Kenyang. Kenyang, kenyang. Cikgu. Bapa saya Melayu. Jadi saya guna tangan. Bruh. Ayah. Ayah ni lah. Kenapa sangat sunyi? Ya, 2 minit 30 saat. Tapi mak saya marah makan bunyi. Ah, udah kunyang. Udah kunyang? Oh, kenyang lain macam bunyi. Masa siap saya kerja jadi nelayan, tolong bapak saya lapar. Saya suka boleh jawab sebab kotor. Kotor ke? Buat cukup. Kenapa ikan gulai awak tak bergerak? Pemita. Besar. Saya sudah makan sayur banyak. Cikgu kasih banyak sayur. Banyak makan. Saya sudah kenyang, cikgu. Kenyang lagi. Cikgu. Kenyang khas. Kenyang khas. Cikgu kecil. Cikgu kenapa daging dia macam... Itu kalau dia kalau dah kenyang, memang tiba-tiba rasa daging tak sedap. Kan, daging ni juga luar tu. Nggak, kita buat pula pagi kita pergi makanan. Tapi
Sekejap. Nanti saya tak ada habis, balik amma saya pukul. Amma saya kata tak ada bagus bazir. Duit. Tak tahu awak pen tak habis. Nanti cikgu kasi ngadu sama umma. Amma saya marah. Babita boleh pula awak sesuruh Babila. Tadi awak je juri. Tadi ada je ada. Ini yang dia sudah makan semua perut, suara sudah start. Sebab dia memang masak dia yang jadi. Siapa yang bersih makanannya dekat sini tinggal tulang saja. Ingat tulang. Main-main tulang. Awak adalah Wan Pantas. Tada, Ari. Pemenang kita. Ari lah. Sedap ke makanan awak tu? Sedap, cikgu. Awak suka yang mana? Ini Hokkien dan Kamhyong. Okey semua. Jadi, kami mau mengucapkan Selamat Hari Raya! Selamat Hari Kemerdekaan yang ke... 65! Betul-betul, 65. Bapak saya 1957. Ya. Yeah. Jadi, semoga panjang umur dan murah rezeki. Ya. Ini birthday ke apa? Nak selit sikit boleh tak? Apa? 31 Ogos ni bukan sahaja hari kemerdekaan. Tapi hari jadi arwah abang saya. 31 Ogos? So korang kau tengok video ni. Tak minta tolong hadiahkan Al-Fatihah kat abang saya, Muhammad Syamsul dan Muhammad Daud. Al-Fatihah. Sedih. Amin. Sedih-sedih juga. Makan-makan juga tak elok membazir. Jadi guys. Yes. Jangan lupa follow Instagram semua di bawah, meh. Sebab tak patut dalam bawah, meh. Jawab pandai. So korang kalau ada konten yang menarik, korang boleh komen kat bawah, okey? Boleh kutuk-kutuk Zarul ke saya ke. Amma, apa? Balik, saya tak ada makan. Saya sudah kenyang. Sini cikgu kasi makan banyak. So, semua yang masih belum subscribe Cikra channel, you all boleh tekan itu subscribe button merah kat tepi sana. Jangan lupa untuk klik anak button untuk dapatkan notification video baru kami. Jadi semua, silalah klik dari 5 saat. 5, 4, 3, 2, 1. Bye-bye. Main-main. Merdeka. Main Hong. Nak ni, nak tam ni dulu.